Salam sejahtera. Belum reda kekecewaan peminat melihat aksi long lie skuad Harimau Muda tunduk mudah kepada Jepun pada aksi kelayakan Olimpik baru-baru ini. Skuad sini pula hampir dimalukan skuad Piala Super Sabah pada perlawanan persahabatan semalam. Malaysia terpaksa berhempas pulas sebelum menang tipis 1-0. Lebih 25,000 penonton menghadiri pertemuan Malaysia berjersi biru menentang Sabah di Stadium Likas Kota Kinabalu. Sebaik saja whistle permulaan, kedua-dua pasukan saling berbalas serangan. Namun Sabah nyata lebih banyak mengasah dan melakukan percubaan. Skuad kebangsaan bagaimanapun berjaya menyerap setiap asakan tuan rumah gandingan dua pemain import Michael Baird dan Brandon Gunn. Dibantu penyerang veteran Zainiza Marjan kerap mengkucar-kacirkan pertahanan Malaysia. Sehinggalah minit ke-60, gawang Malaysia bolos susulan gerakan Michael Baird yang berjaya disudahkan Muhammad Rozaimi. Namun jaringan itu dibatalkan pengadil kerana bola terkena tangan. Gol yang dicari Malaysia akhirnya terhasil. Percubaan Amar Rohaidan 10 minit sebelum permainan tamat tertampan pertahanan Sabah sebelum menewaskan penjaga gol Irwan Jamel. Aksi pemanas badan berdepan Sabah antara persiapan skuad kebangsaan menentang Filipina di Manila pada perlawanan persahabatan antarabangsa Khamis ini.